Kamu masih ingat nama Najib? Ay, jangan pula buat-buat lupa. Mentang-mentanglah Najib sudah lama baru-baru dan sudah ada di penjara, kamu pula lupa. Ah, jangan lupa dengan Najib. Najib tu, Najib bosku tu, patut auranya tetap membakar sampai waktu ini. Okay, baik. Tapi hari ini kita nak cerita tentang Najib. Bagaimana dia punya keadaan di penjara. Rupa-rupanya deng dong deng dong deng dong Najib masih mengikuti politik di Malaysia. Bahkan dia melihat dari penjara perlis bakal tumbang. Wow, apa yang Najib buat? Dia tak berdiam diri. Dia hantar orang paling dia percayai ke perlis. Siapa lagi kalau bukan anaknya sendiri? Jadi hari ini. Isunya ialah Najib lihat dari penjara Perlis bakal tumbang Hantar anak untuk bantu di Perlis Gelombang sokongan yang semakin meningkat kepada Perikatan Nasional Untuk mengambil alih pentembiran Kerajaan Negeri Perlis Selepas pilihan raya umum ke-15 Ini menakutkan Datu Sri Najib Razak Yang kini menjalani hukuman 12 tahun penjara di Kajang Perkara itu dijelaskan anaknya, Nuriana Najwa, yang hadir membantu kempen calon BN di negeri itu hari ini menurut Malaysia Kini. Semasa saya berjumpa Datuk Sri Najib, beliau rasa kecewa dengan apa yang terjadi di Parlimen Arau. Beliau tak suka dengar berita perpecahan di dalam parti, kata Nuriana, pada sinang media di bilik gerakan BN Dewan Undangan Negeri Dun Pauh dalam Parlimen Arau bekas Perdana Menteri itu yang didapati bersalah terhadap tuduhan penyelewengan RM42 juta dana SRC Internasional meminta anaknya itu membantu kempen BN setelah sokongan terhadap parti itu semakin merosot terutama di Perlis. Perlis yang merupakan kubu kuat BN mempunyai 15 dun dan 3 kawasan parlimen pada PRU 14 lalu, dua daripada kerusi parlimen dimenangi BN yang diwakili Datuk Seri Sahidan Kasim dan Datuk Zahidi Zainul Abidin, manakala satu lagi dimenangi PKR. Sementara daripada 15 kerusi DUN pula, 10 dimenangi BN, PKR 3 dan PAS 2. Bagaimanapun, Sahidan bertanding sekali lagi di Parlimen Arau atas tiket Perikatan Nasional setelah BN menggugurkannya sebagai calon. Zahidi juga turut tidak dicalonkan. Sebaliknya, kedua-dua mereka digantikan calon luar Perlis. Dalam lawatan kempennya di Perlis semalam, Perikatan atau Pengurusi Perikatan Nasional Tan Sri Muhyiddin Yassin yakin negeri itu akan jatuh ke tangan gabungan itu dalam pilihan raya pada 19 November ini. Menurut Muhyiddin, beliau melihat satu kebangkitan rakyat telah menyedari keupayaan Perikatan Nasional menguruskan negara dan masyarakat walaupun hanya memerintah negara dalam tempoh 17 bulan. Justru beliau yakin dalam PRU 15 pada 19 November ini Perikatan Nasional akan menang di semua 15 kerusi DUN dan 3 parlimen di Perlis bagi membentuk kerajaan yang prihatin, bersih dan stabil. Malah katanya gelombang itu bukan sahaja berlaku di Perlis sebaliknya di seluruh negara hasil gabungan kukuh parti komponen Perikatan Nasional yang bertanding dengan harapan memenangi 125 kerusi bagi membentuk sebuah kerajaan lebih stabil. Saya dapat menyaksikan dengan mata kepala saya sendiri Perlis sudah ada gelombang hebat. Ini menunjukkan petanda luar biasa kepada rakyat Perlis sudah bersedia menyokong Perikatan Nasional bagi menerajui sebuah kerajaan baharu kata Muhyiddin. Begitu juga untuk menegakkan sebuah kerajaan persekutuan di bawah Perikatan Nasional. Insya-Allah jika gelombang ini berterusan ia akan menjadi gelombang yang lebih besar kata Muhyiddin lagi. Kebangkitan rakyat Perlis dapat dikesan apabila setiap kali program anjuran perikatan nasional malah walaupun dalam keadaan hujan ribuan penduduk perlis hadir pada program berkenaan termasuk penyokong amno itulah satu kesilapan besar berlaku apabila zahid hamidi meletakkan calon baru yang di luar dari luar perlis kandah kata awal mereka perlu calon dari dalam perlis dan yang sudah ada akar umbi tapi tetap berdegil akhirnya inilah yang berlaku bosku sendiri sedih bosku sedih atas apa yang berlaku di perlis sehingga beliau um, boleh melihat bakal tumbang perlis hingga antar pula anaknya untuk membantu kempen tak apalah bosku tenanglah di sana jangan risau takdir akan tetap akan terjadi juga 19 November ini. Saya pemenang, saya kalah, kita tunggu lagi. Kita jumpa lagi. Ulasan yang seterusnya ini adalah berkaitan dengan Kairi Jamaluddin yang akan jadi Perdana Menteri. Wah, ini paling hot, hot di mana-mana. Khairi Jamaluddin mengatakan kemarin bahawa dia memang mempunyai hasrat untuk menjadi Perdana Menteri dan tidak hairan kalau tiba-tiba Perdana Menteri datang daripada Sungai Bulung. Selain itu, beliau juga berhasrat untuk memimpin UMNO pada masa yang akan datang. Apakah ini adalah teknik untuk memancing undi? Ialah kan, kalau kita punya calon itu boleh jadi Perdana Menteri, bayangkan itu satu keuntungan bagi ramai orang tapi apabila Ismail nyatakan hari ini KJ layak jadi PM satu masa nanti itu Ismail Sabri berkata tapi dia juga kata sebelum laporan ini kata dia kata dia boleh jadi perdana menteri KJ boleh jadi perdana menteri tapi bukan waktu sekarang kata Ismail Sabri Haa ha Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Kebah hari ini menyifatkan Menteri Kesehatan Khairi Jamaluddin memang layak untuk diangkat menjadi Perdana Menteri pada masa akan datang. Penyandang kerusi Parlimen Berak itu berkata apa yang diperlukan oleh calon Parlimen Sungai Buloh itu ialah mendapatkan sokongan daripada parti dan barisan nasional serta menang pada PRU pada satu masa nanti. Okey, memang KJ kata itu hasrat jadi perdana menteri dan pemimpin amno bukan untuk sekarang tetapi untuk masa depan kata uh, Ismail Sabri aku ya kan yang akan menjadi perdana menteri sekarang hanya satu yaitu Ismail Sabri tapi kalau zahid jadi macam mana itu harap-harapnya Tidaklah seperti itu, karena yang dijanjikan ialah Ismail Sabriakum. Memang dia layak untuk menjadi Perdana Menteri, kata Ismail Sabriakum, merujuk kepada uh, Khairi Jamaludin, tetapi akan datang. Kalau menang pilihan raya, dapat sokongan daripada parti, tentu saja KJ salah seorang yang layak. diangkat sebagai Perdana Menteri satu masa nanti kata Ismail Sabri Akum beliau berkata demikian kepada pemberita ketika ditemui selepas majlis ramalan mesra baik, aku nak tanya kamu semua siapa yang lebih layak sebenarnya antara bertiga ini Zahid Hamidi, Ismail Sabri Akum atau KJ yang menjadi Perdana Menteri selepas PRU 15 ini aku ulang lagi kalau ikut pada permintaan netizen pada keinginan netizen. Netizen ini siapa sebenarnya yang layak menjadi Perdana Menteri di Malaysia selepas PRU 15 kalau ditakdirkan barisan nasional yang menang? Adakah Zahid Hamidi atau Ismail Sabrekub atau Khairi Jamaluddin? Tinggalkan komen anda di ruangan komen ini. Saudara-saudara sekalian, Ismail Sabri berkata demikian ketika mengulas mengenai kenyataan penyandang kerusi Parlimen Rembau itu yang menyurahkan hasrat untuk memimpin AMNO dan seterusnya menjadi Perdana Menteri satu hari nanti. Dalam satu ceramah umum di Taman Saujana Utama Sungai Bolo malam semalam. Kairi dipetik oleh media sebagai berkata, sekiranya pengundi Sungai Buloh boleh mengundinya sekaligus menangi kerusi parlimen itu, beliau bukan hanya akan membela nasib masyarakat di sana, tetapi juga memimpin negara pada suatu hari nanti. Nah, tapi macam potong steam betul lah Ismail Sabri ni. Bagus-bagus sudah Khairi Jamaluddin memancing undi Dengan menjual nama Perdana Menteri Untuk jadi Perdana Menteri Seperti yang dia kata Kalau dia jadi Perdana Menteri Beliau akan membela masyarakat di Sungai Buloh. Tiba-tiba pula Ismail Sabri Yaakob kata Pula tapi bukan sekarang Menjadi Perdana Menteri Jadi putung steam lah Macam itulah kan okay? Apa pendapat kamu semua tentang isu kali ini? Apa pendapat kamu? Adakah Kairi yang lebih layak berbanding Ismail Sabri dan Zahid untuk menjadi perdana menteri? Tinggalkan komen kamu semua.